Punca kematian rakan subahat ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Joe atau Jolo disebabkan serangan strok secara tiba-tiba. Firma guaman Valen OM Partners yang mendakwa mewakili mendiang Ki Kok Tian, 56 tahun dan keluarga mengesahkan perkara itu. Firma guaman berkenaan berkata, suspek dalam skandal One Malaysia Development Berhad YMDB dan SRC International Sdn Bhd itu meninggal dunia di sebuah hospital 2 hari lalu. Kenyataan itu turut menggesa semua pihak untuk tidak melayan sebarang spekulasi mengenai kejadian dan memberi ruang kepada keluarga untuk menzahirkan kesedihan atas pemergiannya. Pada 5 Mei, media melaporkan lelaki itu yang disiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana disyaki menerima wang daripada dana YMDB dan SRC International telah hilang sejak 2018 tiba di Terminal 2 Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur pada 3.30 pagi 3 Mei lalu. Terdahulu, tular satu pemberitahuan memaklumkan mengenai kematian mendiang Kok Tian. Mendiang dikuburkan di tanah perkuburan Cina Jinjiang Selatan jam 10 pagi tadi.